Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati semua hadirin yang hadir pada malam ini di kalangan EJK Masjid, ya, tuan imamnya, seterusnya tuan-tuan haji, ustaz-ustaz yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini sekali lagi kita bertemu dalam siri-siri tazkirah, ya, di masjid ini, masjid yang sentiasa penuh dengan program-programnya. Alhamdulillah, ya, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, sekali lagi saya seperti biasa akan menceritakan berkenaan dengan akhir zaman, ya, kerana kita semua ini adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat di akhir zaman, dan juga nabi kita adalah nabi di akhir zaman. Tidak ada nabi lagi selepas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah tidak ada nabi lagi. Jadi nabi kita itu adalah utusan terakhir dan kita juga adalah umat yang terakhir. Sebab itu kita, tuan-tuan, hendaklah kita sentiasa tahu. Kita sentiasa tahu tentang apa yang dibicarakan dan apa yang disabdakan oleh nabi kita tentang akhir zaman. Ya, insya-Allah. Insya-Allah. Ya, jadi tuan-tuan, sekali lagi seperti mana yang saya sebut tadi, saya memang suka cerita bab-bab tentang akhir zaman. Di mana-mana pun kuliah saya akan bawa cerita bab akhir zaman, kerana kita ni adalah umat akhir zaman, yang mana tanda-tanda kiamat besar belum terjadi. Kiamat besar yang 10 perkara, 10 kiamat besar belum terjadi, tetapi tanda-tanda kiamat kecil sudah terjadi, dan tinggal 1, 2 atau 3 lagi yang belum terjadi. Ya, 1 atau 2, 3 lagi yang belum terjadi. Kalau tanda-tanda kiamat kecil ini terjadi, maka akan berlakulah tanda kiamat yang besar, yang pertama sekali. Ulama banyak berpendapat tentang mana satukah tanda kiamat yang pertama yang akan turun ke dunia ini ataupun akan datang ke muka bumi ini. Ada setengah ulama mengatakan bahawa di antara 10 tanda kiamat itu, mengikut turutannya, yang pertama adalah ad-dukhan. Sebahagian ulama berpendapat tanda kiamat besar yang pertama ad-dukhan. Ada pula sebahagian ulama lagi yang berpendapat bahawa tanda kiamat yang pertama bukan ad-dukhan, tetapi adalah datangnya Dajjal laknatullah. Jadi ada orang tanya, kalau begitu Imam Mahdi itu apa? Imam Mahdi ini bukanlah tanda kiamat besar, dia adalah tanda kiamat kecil yang terakhir, kata ulama. Tanda kiamat kecil yang paling akhir. Kalau muncul Imam Mahdi, bermakna muncullah Dajjal. Datang saya Imam Mahdi, lahir saya Imam Mahdi, maka lahirlah Dajjal. Ya, begitu ceritanya. Tetapi sebelum itu ada satu lagi tanda kiamat. Barangkali tuan-tuan pun pernah dengar ceritanya. Bahkan cerita ini telah menghebohkan satu dunia, ya, 1-2 tahun yang lepas, tentang satu sungai. Sebut sungai semua terfikir kan, tetapi bukan sungai Kinabatangan. Sungai Kinabatangan baru-baru ni ada orang mati dimakan buaya. Itu bukan tanda-tanda kiamat lah, ya, itu
kebiasaan kalau di sungai itu ada buaya, orang yang tidak jaga diri dimakan buaya lah, kan? Itu pun viral juga, kesian. Dikatakan mereka tengah mencuci pakaian lah, yang saya dengar cerita. Jadi anaknya ini ingin selamatkan ibunya yang ingin diterkam buaya, tapi anaknya selamatkan ibunya, tetapi malangnya anaknya yang menjadi mangsa, ya. Tetapi sungai yang kita sebutkan di sini adalah satu sungai yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahihnya, yaitu Sungai Furat. Sungai Furat ataupun nama lainnya Ufrat pun sama. Sungai Furat yang terletak puncaknya di negeri Iraq sampai ke Syria dan sampai ke Turki. Dan telah diceritakan, ya, Sungai Iraq ini Sungai Furat ini adalah sungai ketiga terbesar di Iraq. Di Iraq itu ada 3 sungai. Yang pertama Sungai Nil, ini nomor 1 lah. Yang kedua Sungai Tigris, dan yang ketiga Sungai Furat. Sungai Furat ini telah diukur jaraknya, panjangnya adalah 2.800 km. 2.800 km. Panjangkah pendek, tuan-tuan? Panjang. Dan Sungai Furat ini adalah sungai tempat sumber mata air, ya, sumber mata air negeri Iraq, negeri Syria dan negeri Turki. Tapi yang paling banyak menggunakan air ini adalah kawasan di Iraq. Bahkan di Iraq tu dia ada empangan untuk apa? Untuk menjana elektrik. Tetapi pada tahun, ya, tahun 2013, dalam satu majalah di New York Times diceritakan bahawa Sungai Furat itu telah susut sebanyak 60%. Ini tahun 2013. 60% susut, ya, menyebabkan bimbangnya penduduk-penduduk sekitar sungai ini, yang mana mereka ni mengharapkan kepada sumber air. Bimbangnya hinggakan empangan, ya, untuk menjana elektrik itu telah, semua yang menggunakan elektrik itu telah dibuat catuan. Peringkat awal 3 jam, setiap rumah 3 jam tukar. Tapi sekarang ini yang terbaru masuk dalam TV3 19 jam. 19 jam. Satu kampung 19 jam. Maknanya 19 jam bukan 19 jam dipakai, tapi 19 jam kalau satu hari berapa? 24 jam. 24 jam tolak 19 jam berapa? 24 tolak 19 tinggal berapa jam? 4 jam kan? 5 jam. 5 jam tinggal. Bermakna catuan itu elektrik cuma dipakai 5 jam saja, kerana sungai makin surut. Kemudian pada tahun 2014 bulan Mac, Sungai Furat sebahagiannya sudah kering. Sebahagiannya 2014. Dan yang terkini juga adalah pada tahun lepas disiarkan dalam TV3, kalau kita nampak tahun 2021 Sungai Furat semakin kering. Ingat tak tuan-tuan, ketika pemerintahan Presiden Amerika, iaitu George Bush, ingat kan? Sebelum berpindah alih kepada presiden yang lain, maka George Bush telah berucap di depan rakyatnya bahawa, kenapa ditanya oleh rakyatnya, wahai Tuan Presiden, kenapa rakyat yang jadi tentera di Iraq, rakyat Amerika yang bertugas di Iraq sebagai tentera, kenapa tidak diantar pulang ke Amerika, sedangkan Saddam Hussein sudah kalah, ya, mati sudah Saddam Hussein, dihukum bunuh. Kenapa tentera itu tak dibawa pulang? Maka berucaplah George Bush ketika itu bahawa dia kata, kenapa tidak diantar pulang? Kerana ada kepentingan Amerika di situ. Satelit Amerika telah melihat satu potensi yang besar, yaitu ada kilauan emas di Sungai Furat. Inilah yang kita nak bincangkan malam ini berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Bukhari Muslim, muttafaqun alaih. Sepakat ulama mengatakan sahih. Ya, kita bacakan bersama-sama hadis sahih, iaitu peperangan di kawasan Sungai Furat, ya, kerana merebut kekayaan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
la taqumu sa'ah hatta ya'siral furat an jabalin min zahabin yuqtatalu alaihi fayuqtalu min kulli mi'atin tis'atun wa tis'un mi'atin tis'atun wa tis'una fayaqulu kullu rajulin minhum la'alli an akuna ana anju wa fi riwayah yushiku ay yahsiral furat an kanzim min zahabin wa man hadarahu fala yakhudhu minhu syai'a. Muttafaqun alaih. Maksudnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Abu Hurairah ini sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis. Abu Hurairah, ya, paling banyak meriwayatkan hadis. Namanya sebenarnya Abdurrahman, ya. Abu Hurairah ini gelaran lah yang Nabi bagi, sebab dia ini adalah sahabat Nabi yang gemar kepada kucing, ya, suka kepada kucing. Kadang-kadang kucing itu masuk di jubahnya, anak-anak kucing itu, sampai digelar dia Abu Hurairah, artinya bapak kucing, ya. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak terjadi hari kiamat sehingga sungai Furat, ya, menjadi surut airnya sehingga ternampak sebuah gunung daripada emas. Ramai orang yang berperang untuk merebutkannya, maka terbunuh 99 daripada 100 orang yang berperang, dan masing-masing yang terlibat berkata, mudah-mudahan akulah orang yang terselamat itu. Di dalam riwayat lain disebutkan sudah dekat suatu masa di mana sungai Furat akan menjadi surut airnya, lalu ternampak perbendaharaan daripada emas. Maka barang siapa yang hadir di situ, janganlah ia mengambil sesuatu pun daripada harta itu. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Hadis ini jelas tuan-tuan, jelas, ya. Yang pertama, tidak terjadi hari kiamat. Hari kiamat tidak akan terjadi, ya, tidak akan terjadi sehingga sungai Furat menjadi kering, menjadi surut airnya. Sungai Furat menjadi surut. Bila surut airnya, ternampaklah gunung emas daripadanya, tuan-tuan. Gunung emas, bukan bukit emas, bukan batu emas, gunung emas. Kalau sebesar botol ini pun, kalau ini emas, berapa ratus ribu nih kalau emas, ya. Nah, jadi hadis ini hadis sahih. Kemungkinan benda ini belum berlaku, perkara ini belum berlaku, tapi hampir-hampir berlaku, ya. Jangan perlu ada terfikir, kalau begitu siap-siaplah kami tambang di sana nih, ya. Kalau dapat satu batu pun cukup buat pulang, woi, kaya jutawan. Satu batu ini pun jangan, tuan-tuan, kerana Nabi tidak suruh, Nabi tidak benarkan. Kenapa kata Nabi? Kata Nabi, ramai orang berperang merebutkannya. Maka bila dinampaklah emas, gunung emas itu betul-betul wujud, maka semua dunia, semua rakyat di dunia ini pergi ke sana. Semua penduduk dunia datang berbondong-bondong. Semua. Apakah yang kafir saja? Tidak, yang muslim pun datang. Yang kafir datang, yang muslim datang. Berbondong-bondong merebutkan emas. Sebab dinampak dari satelit tadi yang kita ceritakan, nampak berkilau-kilau. Gunung, tuan. Gunung, ya Allah. Emas. Sekarang ni akhir zaman ni rebutan orang emas. Banyak sekarang perniagaan emas, dinar emas lah, itulah, inilah, emas. Jadi adalah ujian. Kata Nabi di hujung hadis ini, janganlah kita ke sana, kerana 100 orang yang pergi, contoh kata Nabi dalam hadis ini, 100 orang yang pergi mengambil emas tu, 99 orang terbunuh. Dalam 100 orang yang datang, 99 orang terbunuh, 1 orang saja yang selamat. Nah, 100 orang yang datang, 99 terbunuh, 1 orang saja yang selamat, tuan-tuan. Bayangkanlah, 1 orang yang selamat. Jadi artinya apa guna itu? Ya, berebut harta, tapi tak selamat. Dan sekarang memang wujud dah. Sekarang nampak. Sekarang ni walaupun belum kering sepenuhnya, yang kering ni cuma yang jauh-jauh, yang dekat Iraq tu belum kering sepenuhnya. Empangan masih wujud, ada lagi, tapi sudah surut. Tetapi di tepi-tepi pantai, baru-baru peristiwa masuk barrel orang dapat emas di tepi-tepi sungai itu, ya. Nampak tak kalau orang-orang putih dia ada satu alat macam mengesan logam, kan, masuk tiba-tiba banyak, nah, banyak dia dapat. Sekarang sudah mula ni. Bayangkanlah besok kalau benar-benar wujud. Tapi memang benar wujud, sebab ni ada sahih. Apakah dia cuma khayalan ataupun kiasan? Tidak.
Kata ulama ini bukan kiasan, tetapi dia benar-benar wujud emas. Ada ulama mengatakan, dia kata bukan emas, tetapi adalah minyak. Minyak kan yang kita sekarang ini sebenarnya bukan minyak. Kerana jumhur ulama mengatakan muktamad hadis ini adalah emas, gunung emas. Inilah tanda kiamat kecil akan berlaku sebelum datangnya tanda kiamat kecil yang seterusnya. Bila berlaku perebutan ini, maka semua orang ke sana untuk berebut emas ini. Ya, yang paling dekat orang yang salah, contoh di Iraq, apa yang paling dekat? Iran, Syria, Turki, ya, yang dekat-dekat tu mereka akan datang sana membawa macam-macam lah. Tuan-tuan, emas ni memang ujian lah. Sekarang ni di akhir zaman ni bukan sekat emas, kadang-kadang ada kita nampak orang-orang kalau sudah terlampau tertekan sampai lembu pun dicurinya. Lembu, ada masuk suatu kabar kan, lembu dicuri masuk dalam kereta. Hairan yang tuan lembu sapi ini, mana sapi ku ni? Rupa dicuri satu-satu, dimasuk dalam kereta. Ini lembu. Kalau emas lagi lah, lembu tu berapa ribu saja. Emas ni, ya Allah, rebutan. Bila iman kita lemah, habis. Ya, bila iman lemah, habis. Ya, jadi masing-masing yang datang sana tu berdoa. Mudah-mudahan dia kata, akulah yang mendapat. Sebab kata Nabi, 100 orang yang datang, 99 orang mati, tinggal satu yang selamat. Jadi mereka yang berkata, mudah-mudahan aku yang satu tu akulah selamat, membawa pulang emas. Tapi tidak ada guna, tuan-tuan. Contohlah kita di masjid ni ada 100 orang, kan? Yang selamat cuma Tuan Haji saya 1 orang. Apa guna? Kan? Kami tidak dapat ampit. Haji yang untung. Jadi janganlah rugi, tuan-tuan. Kenapa? Kalau sudah berlaku ini, kalau sudah berlaku gunung emas sudah nampak di Sungai Furat, maka tanda kiamat yang seterusnya, tanda kiamat yang terakhir kecil akan berlaku. Akan berlaku. Ya? Akan berlaku, yaitu yang akan berlaku selepas ini adalah kedatangan Imamul Mahdi. Itu pasti berlaku. Hadis tentang Imam Mahdi, tuan-tuan, bukan hadis daif, tetapi hadis yang lebih tinggi daripada sahih, sampai taraf mutawatir maknawi. Mutawatir maknawi ini artinya hadis ini banyak sahabat yang meriwayatkan hadis tentang Imam Mahdi ini. 30 orang sahabat lebih, 30 lebih orang sahabat yang meriwayatkan hadis tentang Imam Mahdi, kemunculan Imam Mahdi, sampai dia bertaraf mutawatir maknawi, tinggi, ya. Jadi dia pasti berlaku. Bila, wallahu alam, cuma tanda-tandanya ada. Setengah di antara tandanya adalah bila berlaku perbuatan kuasa di antara 3 orang putra raja. 3 orang putra raja berebut kuasa, maka ketika itu dia akan hampir sangat akan datang. Kemudian kembali kepada tadi tentang Sungai Furat. Di dalam riwayat lain ada disebutkan, ya, di dalam hadis yang lain sudah dekat suatu masa di mana Sungai Furat akan menjadi surut airnya, lalu ternampak perbendaharaan daripada emas. Maka barang siapa yang hadir di situ, janganlah ia mengambil sesuatu pun daripada harta itu, kata Nabi. Sesiapa yang nampak itu jangan ambil. Ya, contohlah, kalau kita ambil juga tidak ikut apa yang Nabi sebut, contoh kita ambil diam-diam, nampak besar begini emas, ambil, masuk dalam kereta dan pulang. Kereta kita akan dikejar orang. Tu orang tu bawa emas tu dikejar. Mana selamat? Tidak akan selamat. Jauh pula tu, mesti daripada Iraq ke sini masih naik flight. Dalam flight pun kena cek lagi. Oh, betapa susah. Masuk immigration lagi, scan lagi barang, tidak selamat, tuan-tuan. Jadi kita, alhamdulillah, saya rasa rakyat Malaysia tidaklah ke sana. Tidaklah ke sana rakyat Malaysia ni. Kan? Yang ke sana, yang dekat-dekat sanalah. Mudah-mudahan, aminlah. Jadi sebab itu dia antara tanda, kata Nabi, ya, tanda la taqumus saah adalah hatta ya'siral furat. Artinya bahwasanya dia tidak akan terjadi hari kiamat sehingga Sungai Furat mengering atau menjadi surut airnya sehingga ternampak sebuah gunung daripada emas. Wallahu alam bagaimana bentuknya, ya. Kalau kita lihat yang saya sebut tadi, panjangnya 2800 km itu dari mana? Kalau Sendakan KK jalan darat cuma 345, kan? 3 km. KK Sendakan 345. Tawau KK 400 km. Ini 2800. Panjang. Jadi sebahagiannya sudah surut. Tinggal lagi sedikit yang dekat-dekat empangan itu. Dan 4 empangan itu
Ampangan sudah tidak menampung kuat untuk menjana elektrik sampai di Catu. Rakyat-rakyat situ sekitar di Catu. Ya, 4 atau 5 jam sehari, habis itu tukar lagi orang lain 4-5 jam sehari, tukar lagi 4-5 jam sekali. Subhanallah, ya. Begitu besar sungai tetapi tidak dapat menampung, ya, kerana berlakunya kemarau yang panjang. Kemudian berlakunya peperangan di Syria, kan banyak peperangan. Syria tu di kawasan Syria kan peperangan baru ini, banyak orang mati, rakyat itu dibunuh oleh presiden Syria, habis rakyat. Rupa-rupanya presiden Syria ini dia beragama Syiah, ya, jadi dia membenci ahli sunnah wal jamaah. Kalau di Syria itu ada satu ulama dinamanya Ramadan Al-Buti. Ramadan Al-Buti ini adalah satu orang ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah yang mengajar di masjid. Ramadan Al-Buti adalah satu orang ulama di kalangan ahli sunnah wal jamaah yang sangat disayangi, sangat alim, sangat warak, mengajar pelajar-pelajar di Syria, ya, mengajar orang-orang di Syria. Terkenal lah, alim orangnya. Tiba-tiba tengah-tengah dia mengajar macam kita di masjid pada malam ni, kena bom. Dia dibom dan semua yang dalam masjid pun bom, kena bom, mati syahid semua, mati syahid. Untunglah karena mati syahid, ya. Subhanallah, ya. Kita nampak sangat sengsara lah, hinggakan rakyat Syria menjadi pelarian di tanah airnya sendiri. Beruntung juga rakyat Malaysia ni baik hati, datang beberapa rombongan ke sana, kan, memberi minyak, memberi makanan, tepung dan sebagainya untuk kehidupan. Apalagi musim salji baru ni, sejuk kan, musim salji. Jadi kalau sejuk musim salji, mereka perlukan apa? Mereka perlukan minyak untuk menyalakan api. Sejuk. Kasihan kita tengok kanak-kanak tu, sampai ada makan rumput kanak-kanaknya. Kita di sini, kanak-kanak kita dah makan rumput kah? Kambing kita lah makan rumput, kan? Kanak-kanak kita tidak mewah kita, tuan-tuan. Beruntung kita di Malaysia ni, kita termasuk di antara negara-negara Islam yang tidaklah menderita, ya, tidaklah kelaparan kita tidak kelaparan, kemarau pun tidak panjang. Tapi harinya kita ni baru 3 hari tidak hujan, bingung sudah. 3 hari tidak hujan, seminggu tidak hujan, bingung kita sudah. Tapi kalau hujan pula marah juga, hujan lagi, baru saya tadi cuci kereta, kan, hujan lagi. Ini kita, iman kita ni, tuan-tuan. Dan peristiwa-peristiwa akhir zaman ini akan berlaku perlahan-lahan, kadang-kadang tanpa kita sedar. Kalau kita tidak melihat keadaan dunia, contoh, kita tidak melihat keadaan dunia, kita tidak sedar, tuan-tuan, apa yang berlaku. Sekarang ini kalau kita melihat, ya, dalam kajian, sehari gempa bumi di dunia, bukan di Malaysia, di dunia, sehari sampai 2000 gempa bumi sehari di seluruh dunia. Tetapi gempa bumi itu berskala kecil lah. Ada 2 skala Richter, 3 skala Richter, 4 atau 5. 2000 kali bumi ini bergegar dalam sehari. Itu adalah tanda-tanda kiamat kecil juga, yang mana akan berlaku banyak gempa-gempa, kata Nabi. Akan berlaku banyak gempa-gempa. Cuma yang akan kita nampak dalam berita adalah gempa bumi yang besar-besar. Yang besar-besar, yang banyak menyebabkan orang mati banyak. Seperti yang ada berlaku di Palu baru ni, kan. Di Palu berapa ratus ribu orang mati itu. Itu kita nampak sebab skala besar gempa buminya. Tapi kalau gempa bumi kecil-kecil, tidak sangat kita tahu. Di Ranau pun ada gempa bumi, masih ada gegaran di Ranau. Kadang-kadang 3 skala Richter, 2 skala Richter ada. Nah, jadi tuan-tuan, kita ni dimanapun kita berada, asal kita berada di bumi ini, kecuali kita berada di luar bumi, maka kita akan menerima apa saja bencana-bencana yang Allah turunkan, semada kita sedar ataupun tidak, semada kita mahu ataupun tidak. Jadi sebab itu dalam hadis ini kata Nabi, ketika berlakunya ini nanti, kita mendengar sudah berlaku peristiwa ini, maka janganlah kita ke sana ataupun berniat ke sana, apalagi mengambil sesuatu daripada harta itu. Kerana orang yang mengambil harta itu tidak akan selamat. Tidak akan selamat sama sekali. Akan berlaku pembunuhan daripada negara. Contohlah, kita ambil sebagai untuk faham, negara A datang membawa bala tenteranya mengambil emas itu. Negara B pun datang membawa bala tenteranya. Negara C, negara D, negara F datang. Mereka saling-saling berperang, timbak menembak, bunuh-bunuh. Sebab masing-masing mahukan harta itu. Jadi siapa yang selamat? Kata Nabi, dalam 100 orang hanya 1 yang selamat. Ya, 99 orang akan binasa.
Satu saja yang selamat, dan satu tu dia akan berdoa mudah-mudahan dia yang selamat, membawa emas, bungkahan emas, membawa pulang. Sedangkan kematian sudah dekat dan sedangkan kiamat sudah dekat, tetapi masih lagi mengharapkan harta benda itu, tuan-tuan. Dan inilah ya yang kita bimbangkan. Sebab itu badiru bil amal, kata Nabi. Ketika berlakunya dekat-dekat kiamat ini, banyakkan amal kita. Berlumba-lumba, fastabiqul khairat, banyakkan amal. Itu saya tuan menyelamatkan kita. Kita jangan fikirlah pasal contoh Imam Mahdi mau hadir ke tidak. Kita fikir sekarang amal ibadah kita sendiri. Fikirkan iman kita, ilmu kita. Sama ada datang atau tidak, itu bukan urusan lain. Kalau kita beriman, kalau kita orang saleh, insya-Allah kita akan selamat. Ya, kita beriman, beramal saleh, beribadah, kita selamat. Ada ilmu kita, beriman lagi, beramal ibadah, selamat kita. Satu lagi, kalau contohlah ajal kita Allah jemput, contoh tiba-tibalah kita tidak sempat melihat tanda-tanda kiamat ini, ajal kita Allah jemput. Ya, Allah jemput ajal kita, maka kita selamat, tuan-tuan. Selamat kita masuk ke alam barzah, dan di alam barzah itulah ada tempat rehat kita. Di alam barzah itulah kita berehat. Maka kata malaikat, ketika orang soleh, orang yang baik, orang beramal masuk ke alam barzah, kata malaikat, rehatlah kamu di alam barzah ini seperti mana rehatnya seorang pengantin. Kita rehat, tuan-tuan, di dunia ya, beribadah, kita baca Quran, dengar kuliah, berzikir, bersilaturahim, bersedekah, berbuat baik sesama orang Islam, kan? Dari alam kubur besok, di alam barzah sudah tidak ada namanya ibadah. Tidak ada sembahyang, tidak ada puasa, tidak ada baca Quran, zikir, apalagi tidak ada. Jadi kata malaikat, aku tahu kamu orang baik, aku tahu kamu orang soleh, aku tahu kamu ini adalah kekasih Allah, maka rehatlah kamu di sini di alam barzah sampai bila? Sampai berlakunya kiamat. Berehatlah kita di alam kubur, alam barzah itu sampai berlakunya kiamat. Begitulah keadaan orang-orang saleh daripada Nabi Adam. Daripada Nabi Adam, orang-orang saleh, orang baik, orang para nabi, para rasul berehat di kubur sekarang, masih di kubur, di alam barzah, menanti berlakunya hari kiamat. Bila? Wallahu alam. Jadi mereka menanti berlakunya hari kiamat di alam barzah. Kalau orang-orang saleh itu Allah akan bagi nikmat kelapangan di alam barzah. Dibuka sedikit ya daripada pintu-pintu surga itu, masuklah haruman-haruman surga ke dalam kuburnya. Subhanallah, tuan-tuan. Ya, wangian masuk daripada surga masuk ke kuburnya. Dilapangkan kuburnya sejauh mata memandang. Kubur kita tu dibesarkan, dilapangkan sejauh mata memandang. Subhanallah. Ya. Tuan-tuan, orang yang selamat di alam kubur daripada siksaan malaikat munkar dan nakir, ada harapan akan selamat besok di akhirat, insya-Allah. Tetapi orang yang tidak selamat di alam kubur, belum pasti dia akan selamat di akhirat, kecuali dengan rahmat Allah saja dia akan selamat. Ya. Jadi saya rasa cukup setakat itu tazkirah kita pada malam ini. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada saya dan kepada tuan-tuan semua. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Ya, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.